Okay, saya akan sambung balik cara bagaimana untuk buat casting. Mula seperti mana tadi, sorry tadi video tu tersangkut di permulaan. So, cara untuk buat dia, kita buat sama macam kita nak buat rantai untuk single crochet macam tu. Ataupun untuk yang tak review tutorial saya untuk buat single crochet, kita buat macam ni. Macam ni, dan kita ambil di tengah-tengah tu. Dan kita masukkan gelung ni pada jarum di bahagian kiri untuk orang yang tangan kanan, ataupun di sebaliknya untuk orang yang tangan kidal lah. So daripada bila gelung ni dah masuk, masukkan jarum yang kedua di dalam lubang yang sama dan bawa benang yang bersambung ke gelung yang ketul benang tu ke bahagian atas jarum ni, melalui tengah-tengah ke bawah balik. Kemudian jarum yang lagi sebelah kanan tu kita kait benang tadi, kaitkan keluar macam ni, dan bawa yang kita kait tu ke dalam jarum di tangan kiri macam tu, sehingga kita dapat dua gelung kat sini. Okey. Dan lepas tu masukkan celah-celah di antara dua gelung ni. Jangan masukkan macam ni. Masukkan supaya kedua-duanya berpisah. Dua-dua gelung ni berpisah, dipisahkan oleh jarum yang kita masuk. Dan buat benda yang sama macam tadi, angkat macam tu, lalukan dan kait menggunakan jarum ni. Dan tarik lagi, letak di antara gelung, buat lagi sehingga kita akan dapat besar mana yang kita kehendaki lah. Di sini saya akan buat 10 casting on, 10 loop kat sini. Akan buat 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Selalu casting on ni akan mengambil masa yang agak lama sikit lah berbanding dengan stitch lain dalam crochet, sebab kita kena buat satu-satu kan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, so lagi 2. 9 dan 10. 10. So kita dapat 10 stitch pada kita punya jarum. Okay. Senang kan cara untuk buat single casting on ni?